Ah, dokumen tidak hilang. Ini benda tip nol. Kau gak ikut sih gua ngomong dengan traveler. Tanyong fi esang ke papun pejuf. Pejuf mom menan tuna kes. Ei janyo ne fi skerbi. Assalamualaikum. Wah, Fer. Dire kaun ayan. Don jap ben jan tiawon. Wow. Tanya jalan, ben molder terus tangan kebi. Tangan kebi am tu di. Wow, tangan kebi am tu di Malaysia ni. Memang ni tu, fangin. Nanti jangan mungkin nak keluar dal. Mula di kuda mid. Tak keluar dal, faham mula ni. Na jafi ya gis nango lolou fi la xale bop moy djouf fi sa tu yonam la quoi Kami ingin itu. Wah, sampai.